Guys, you tengok kita punya pekerja tak tahu pakai tandas tau. Tengok, kotor gila. Buat macam mana dengan diorang ni okay, tak apa. Sekarang kita ada satu baik tak sempat beli barang ni. Fine disinfectant gel. Sesuai untuk cuci tandas, mangkuk tandas semua boleh. Yap, kita sekarang buka. Cuba cium bau dia. Cium bau dia. Sekarang kita tuang sikit. Okay, set. Ambil mop. Sikit lah. Tengok Okay, tengok macam mana. Satu kali lap saja sudah okey. Nak lagi efektif. Second round. Alright. So ini hasil dia. Jom. Beli satu biji. Satu botol yang angkat. Tekan beg kuning kat bawah.